عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته ما هاجر إليه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pertama sekali saya merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas ketentuan pada saat ini saya dapat bersama-sama dengan sekalian hadirin dan hadirat, dan inilah yang dikatakan ketentuan yang baik daripada Allah, kerana seseorang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah adalah satu perkara yang baik, kerana ia termasuk di dalam hadis yang disebut oleh Nabi, beberapa golongan yang mendapat arasy Allah yauma la zilla illa zilluhu, yaitu mereka yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Maka inilah takdir yang Allah telah tentukan kepada kita. Maka berterima kasih kepada Allah dengan takdir ini, kerana Allah yang memilih kita dengan kebaikan ini. Kita tidak mampu untuk berbuat baik walaupun untuk mengangkat kedua tangan kita melakukan takbiratul ihram, jika tidak dengan pertolongan daripada Allah. Dan inilah yang kita selalu lupa akan perkataan hauqalah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita rasa kita sihat, kita mampu buat baik. Sebenarnya ruang dan peluang kesihatan yang pernah kita ada dahulu, kita tak berbuat baik pun. Kita kata kita ada harta, kita mampu berbuat baik, tetapi harta yang ada pada kita yang Allah berikan, kita tak mampu langsung untuk berbuat kebaikan. Bukan tidak kita berbuat baik, tetapi terlalu sedikit pada sisi Allah. Masa lapang yang Allah berikan kepada kita, kita kata kalau saya ada masa lapang, saya akan buat baik. Tetapi masa lapang yang Allah berikan kepada kita, kita tak mampu untuk berbuat baik. Walaupun untuk kita menggerakkan bibir kita menyebut nama Allah sekalipun. Kita gunakan tasbih kita untuk berzikir kepada Allah. Berapa kalikah
kita menggunakan tasbih kita untuk menghitung akan kalam-kalam perkataan yang sia-sia yang bakal dihisap oleh Allah besok di yaumul akhirah. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita kembali kepada Allah, baru kita sedar, maka tahu kita tidak mewajibkan dan memastikan kita dapat buat baik. Banyak perkara yang kita tahu dalam hati kita dan dalam dada kita. Tetapi semua kebaikan yang kita tahu, kita tak mampu buat pun. Banyak perkara kejahatan dan kemaksiatan yang kita tahu dalam akal kita dan dada kita. Tetapi tahu itu kita tidak mampu untuk melakukan, meninggalkan kejahatan itu. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana kita tidak dipilih oleh Allah untuk melakukan dan meninggalkan kemaksiatan dan melakukan kebaikan. Inilah yang dikatakan hidayah. Hidayah yang kita minta setiap salat dan yang kita mohon pada setiap hari di dalam salat. Pada setiap salat kita mohon kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Pada setiap hari kita berdoa memohon hidayah di dalam salat fardu subuh. Allahumma hadina fi man hadait. Tetapi kenapakah hidayah itu terhalang? Tidak menjadikan kita lebih baik dalam kehidupan ini. Sepatutnya seperti mana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatkala umur kita bertambah, kebaikan kita bertambah. Bertambah sahaja hari dalam hidup kita bermakna bertambah baik. Tapi kalau kita lihat diri kita, kebaikan tetap sama. Jika kita tak mampu berbuat baik sehingga sekarang, kita tak mampu berbuat baik. Jika kita masih melakukan maksiat, sampai sekarang kita masih melakukan kemaksiatan. Sebab itu tuan-tuan, bila disebut tentang hijrah, ini adalah pengorbanan Nabi. Kita tak mampu jika kita berada pada zaman itu, percayalah, kita tidak akan mampu melakukan akan peristiwa hijrah ini jika kita berada pada zaman itu. Kita tak mampu menjadi Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang menjadikan tempat ganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang digantikan nyawanya. Kita jangankan untuk memberikan nyawa kita untuk agama, kita hendak bersusah payah untuk agama kita berkira. Kita nak bangun malam, kita susah. Kita masih diikat dengan nafsu kita. Kita nak bangun tahajud, kita tak mampu. Walaupun Allah menyatakan di dalam Al-Quran, fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kita masih diikat dengan ikatan nafsu yang kuat. Kita masih mengikut akan arahan syaitan yang disebut oleh Allah sebagai musuh kita. Bertahun lamanya kita menjadi orang yang gagal pada sisi Allah. Mana mungkin kita boleh menggantikan batang tubuh kita ini untuk menggantikan nyawa Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan mampu menjadi sahabat Nabi kerana kita sendiri yang mengingkari perintah Nabi. Tuan-tuan,
Kita berjaya dengan salat, kita berjaya dengan puasa. Sampai sahaja puasa Zulhijjah, kita akan puasa. Sampai sahaja puasa Muharram, kita akan puasa. Sampai sahaja puasa Isnin Khamis, kita mampu berpuasa. Tetapi kita tidak mampu menjadi orang yang mengekang nafsu kita. Jika dalam bulan Ramadan kita selalu dengar perkataan ini, ketika orang berbuat kejahatan kepada kita tatkala kita melakukan puasa, maka kita katalah ana shaimun, aku sedang berpuasa. Tetapi kenapa kita tidak boleh menahan dan meletakkan aku ni shaimun tatkala orang membenci kita? Kenapa kita tak boleh mengatakan ana shaimun? Kenapa kita tidak boleh mengikut akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Saya maklum dan semua orang maklum, Nabi ini sifat kasih dia terlalu tinggi. Sebelum kita lahir, Nabi telah mendoakan kita. Sebelum kita lahir, Nabi telah memuji kita. Maka hijrah ini satu pengorbanan. Maka kita sendiri tidak mampu bertukar dan mengubah kebencian menjadi kasih sayang. Kita tidak mampu menyayangi semua orang. Apa salahnya kalau orang yang berbuat jahat kepada kita, kita mengatakan aku tidak akan membalas kejahatannya kerana dia adalah umat Muhammad dan dialah umat yang pernah disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan aku tidak berbuat demikian kerana ini perintah Allah. Apabila orang jahil itu mengatakan sedemikian, memaki dan mengatakan perkataan yang tidak baik, maka sebagai orang beriman dia mengatakan qalu salama, selamatlah kamu. Sebab itu tuan-tuan, kita tidak mampu mengikut Rasulullah. Bagaimana kita mampu menjadi sahabat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berlakunya hijrah yang menemani Rasulullah? Masyhur, saya dan tuan-tuan tahu Sayyidina Abu Bakar. Bagaimana kesusahan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni tuan-tuan orang bangsawan, orang kenamaan di Makkah. Tapi Sayyidina Abu Bakar ini dia boleh buangkan kebesarannya untuk ikut Rasulullah. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Sayyidina Abu Bakar percaya dengan kalam Allah. Kemuliaan aku bukan pada nama, kemuliaan aku bukan pada harta yang banyak, kemuliaan aku bukan pada pangkat yang besar, tetapi kemuliaan itu yang Allah janjikan kepada kita, inna akramakum indallahi atqakum. Allah sebut kepada kita, sesungguhnya orang yang mulia di kalangan kamu pada sisi Allah atqakum, orang yang paling banyak takutnya kepada Allah. Siapa orang takut tuan-tuan? Orang takut kalau dia tinggal jahat, dia takut. Kalau dia tinggal benda baik, dia takut. Kalau dia berbuat kejahatan, dia takut. Ini orang yang takut kepada Allah. Tuan-tuan, berapa banyak kebaikan yang kita telah tinggalkan. Rugi kita tuan-tuan. Kita akan rugi besok di sana. Hijrah yang hakiki adalah berpindah daripada alam dunia kepada alam akhirat. Hijrah ini saya tidak boleh menafikan, dan tuan-tuan tidak boleh menafikan.
saya dan tuan-tuan satu hari akan berhijrah ke sana. Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raqa wa zanna annahu al-firaqa. Apa kata Allah? Tatkala roh kita ini sampai di taraqi, yakni di gharghara. Waktu itu kata Allah, siapakah yang mampu menyembuhkan kamu? Siapakah yang mampu menahan akan saat kematian ini? Tidak ada siapa yang mampu. Kalla idza balagatit taraqi, bila nyawa sampai sini tak ada siapa mampu tahan. Bila nyawa sampai sini tidak ada siapa yang mampu membantu kita. Kita takkan mampu menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana kita tak mampu buang kesombongan yang ada dalam diri kita. Tuan-tuan, Gua Sum ni kalau kita pergi umrah tinggi kan? Kalau kita panjat, umur tuan-tuan dan umur saya 2 jam tingginya. Itulah yang Rasulullah lalu. Dan tempat persembunyian Rasulullah di Gua Thur ini terlalu sempit. Dan gunung itu adalah gunung batu, tuan-tuan. Gunung yang keseluruhannya batu. Tuan-tuan, saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersembunyi di Gua Thur, kita lihat bagaimana kasih sayang Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah. Tuan-tuan, kita tak mampu nak sayang Nabi. Kalau saya tanya diri saya dan tuan-tuan, banyak mana kita sayang Nabi? Kita tak mampu jawab. Kenapa kita tak mampu jawab? Sebab kita tak mampu menyayangi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masih membenci umat Muhammad. Kita masih buruk sangka dengan umat Muhammad. Kita masih lagi tidak menyayangi umat Muhammad kerana apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham. Saat Rasulullah bersembunyi di Gua Thur, masa itu Rasulullah baring di riba Sayyidina Abu Bakar. Kepala Nabi ada di riba Sayyidina Abu Bakar. Ketika Rasulullah tidur, tuan-tuan, serangga atau binatang yang berbisa gigit kaki Sayyidina Abu Bakar. Tuan-tuan tengok betapa sayangnya Sayyidina Abu Bakar. Ada riwayat mengatakan kalajengking yang gigit kaki Sayyidina Abu Bakar. Tuan-tuan, kalajengking ni bisa. Apa yang Sayyidina Abu Bakar buat ketika dia kena gigitan seekor kalajengking binatang yang berbisa? Sayyidina Abu Bakar diam je, tuan-tuan. Sayyidina Abu Bakar diam dan terus diam. Rasulullah tengah tidur. Tetapi fitrah manusia, seorang manusia, dia tak mampu tahan bisanya binatang yang berbisa ni. Sayyidina Abu Bakar tahan dan terus tahan, sehingga Sayyidina Abu Bakar tak mampu tahan. Menitik air mata Sayyidina Abu Bakar menahan kesakitan. Menangis Sayyidina Abu Bakar, tuan-tuan. Sayyidina Abu Bakar menitis air matanya sehingga jatuh pada pipi Nabi. Sayang tak sayang Sayyidina Abu Bakar? Kenapa Sayyidina Abu Bakar tak nak bergerak?
ketika air mata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini jatuh pada pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah jaga. Rasulullah jaga, dan Rasulullah tengok Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sedang menangis, tahan sakit. Rasulullah tanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, wahai sahabat, kamu menyesal ke ikut aku? Kamu menyesal ke meninggalkan namamu sebagai seorang bangsawan untuk berhijrah mengikut aku ke Madinatul Munawwarah, ke Yathrib?" Sayyidina Abu Bakar kata, "Tak ya Rasulullah, aku tak menyesal." "Jadi kenapa kau menangis, wahai Abu Bakar?" Abu Bakar kata, "Ya Rasulullah, kaki aku kena gigit binatang berbisa." "Kenapa kau tidak bergerak, wahai Abu Bakar?" Perkataan inilah pengorbanan yang besar daripada Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? "Wahai kekasih Allah, jika aku bergerak, engkau akan bangun daripada tidur. Dan aku tahu engkau penat, ya Rasulullah. Aku tahu engkau letih, ya Habiballah. Saat aku mengetahui kepenatan engkau dan keletihan engkau, aku tidak akan bergerak, ya Habiballah. Tetapi aku minta maaf, ya Rasulullah, kerana aku telah mengkejutkan engkau daripada lena engkau, disebabkan aku tidak mampu untuk menahan kesakitanku, ya Rasulullah." Rasulullah terus memegang tempat yang terkena gigitan serangga, gigitan binatang pada kaki Sayyidina Abu Bakar, dan Rasulullah mendoakan sehingga sembuh akan kaki Nabi, akan kaki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tuan-tuan, jangan kata kita kalau kena binatang yang berbisa, kita bergerak, kita tahan. Sebenarnya banyak kali dah kita singgung hati Nabi. Banyak kali dah kita kecilkan hati Rasulullah. Rasulullah kata, jangan benci orang, kita buat juga. Rasulullah kata, janganlah lalai. Gunakanlah masa sihat ini untuk Allah. Gunakanlah masa lapang itu untuk Allah. Gunakanlah masa muda kita untuk Allah. Kita melawan akan perkataan Rasul. Jika Rasulullah nak kecil hati, lama dah Rasulullah kecil hati dengan kita. Jika Rasulullah tersinggung, lama dah Rasulullah tersinggung dengan kita. Sebab itu, tuan-tuan, kita tak mampu. Tetapi kita kena berusaha menjadi orang yang baik. Kita kena bersungguh-sungguh bermujahadah untuk menghijrahkan diri kita menjadi insan yang lebih baik. Kita kena bersungguh-sungguh untuk kita berhijrah menjadi manusia yang lebih baik daripada dahulu. Sebab itu kata ulama, kita jangan ingin lebih baik daripada orang lain, tetapi kita hendaklah menjadi lebih baik daripada diri kita yang dahulunya. Kalau kita seorang ayah yang dulunya tidak baik, berusahalah menjadi ayah yang baik. Kalau kita seorang ibu yang tidak baik, berusahalah menjadi ibu yang baik.
Kalau kita seorang isteri yang tidak baik, berusahalah untuk menjadi isteri yang baik. Kalau kita seorang suami yang masih tidak baik, maka berusahalah menjadi seorang suami yang baik. Jika kita tidak lagi menjadi seorang anak yang baik, maka berusahalah untuk menjadi anak yang baik. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana saya dan tuan-tuan akan berhijrah satu alam yang disebut kepada kita adalah alamul barzah. Apa kata Nabi? Jika baik kehidupan kita, maka baiklah alam barzah kita. Tetapi jika tidak baik kehidupan kita, nescaya tidak baik kehidupan kita di alam barzah dan pada alam yang seterusnya, yaitu akhirah. Ini hijrah kita, tuan-tuan. Sebab itu tatkala berlakunya hijrah, tuan-tuan, orang Madinah sambut orang Mekah penuh kasih sayang. Malam ini saya nak ajak semua orang besarkan kasih sayang kita. Biar kita jadi orang-orang Ansar yang memberikan kasih sayang kepada orang Muhajir. Jadikan diri kita sebagai orang Madinah. Tuan-tuan, untungnya orang Madinah dan hebatnya orang Madinah, setelah ia memberikan kasih sayang kepada orang Muhajir, apa kata Rasulullah? Tuan-tuan, suatu masa pengagihan harta rampasan perang, Rasulullah memberikan agihan rampasan perang ini kepada orang-orang yang baru ditawan dan mereka telah memeluk Islam. Lalu bahagian untuk orang-orang Ansar, orang Madinah ini sedikit. Ketika itu ada orang-orang Madinah dan orang Ansar menyatakan, kenapa bahagian kami sedikit? Rasulullah berkata kepada mereka, wahai orang-orang Madinah, jika kalian ingin harta rampasan perang sama dengan mereka, maka boleh aku berikan kepada kalian. Tetapi aku tidak akan bersama-sama kalian di Madinatul Munawwarah. Aku akan bersama mereka di Makkahul Mukarramah. Tuan-tuan, ketika Rasulullah SAW berkata sedemikian, maka menangis orang-orang Ansar. Apa yang mereka katakan kepada Rasulullah SAW, ya Habibana, biarlah kami tidak mendapat sedikit pun daripada harta rampasan ini, ya Rasulullah. Tetapi kami mahu engkau bersama kami di Madinah. Tuan-tuan, sewaktu hijrah, orang Madinah ini memberikan semuanya kepada Rasulullah. Ada orang-orang Ansar memberikan sebagian hartanya kepada orang Muhajir, yang memberikan rumahnya, tanahnya, memberikan hartanya dan tempat perlindungan kepada orang-orang Muhajir, walhal mereka tidak mengenali orang Muhajir, walhal mereka ini bukannya keluarga dan saudara kandung orang-orang Muhajir, tetapi sebab sayang. Tuan-tuan, mampu tak kita sayang orang lain? Mampu tak kita tak benci orang lain? Jangan benci anak kita, jangan benci menantu kita, jangan benci adik-beradik kita, jangan benci kawan-kawan kita. Kenapa? Orang Madinah yang telah membuang kebenciannya dan menukar dengan kasih sayang, apa yang mereka dapat? Tuan-tuan, mereka dapat Nabi Muhammad SAW
tatkala kita mampu menukarkan kebencian dengan kasih sayang, waktu itulah kita akan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita mahukan syafaat Sayyidina Rasul, maka jangan sekali-kali kita membenci akan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana Nabi menyayangi mereka. Kerana Nabi mengasihi akan sekalian umatnya. Nabi pernah menangis untuk kita, tuan-tuan. Satu hari Jibril datang menemui Rasulullah. Dan Jibril kata, ya Muhammad, hari ini Allah nyalakan, Allah hidupkan, Allah nyalakan api neraka ini sebesar-besarnya. Lalu Jibril berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tingkat ini adalah untuk orang ini, tingkat ini untuk orang ini. Lalu sampai kepada tingkatan yang terakhir, Jibril diam, tuan-tuan. Sampai bawah tingkat yang terakhir, Jibril diam. Rasulullah tanya, ya Jibril, tingkat yang bawah sekali untuk siapa? Jibril diam. Rasulullah tanya 3 kali kepada Jibril alaihissalam. Lalu ketika selepas 3 kali Rasulullah bertanyakan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam, tingkat yang di bawah ini untuk siapa? Lalu Jibril berkata kepada Sayyidina Muhammad, ya Rasulullah, tingkat itu untuk umat engkau, kata Jibril alaihissalam. Apa yang berlaku? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar daripada Jibril alaihissalam, tingkatan yang terbawah sekali adalah untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menangis, tuan-tuan. Menangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan Rasulullah tidak keluar rumah melainkan sembahyang jamaah. Sahabat tanya, Rasulullah ada tak? Rasulullah mananya wahai Aisyah? Wahai Sayyidatina Aisyah, adakah Rasulullah ada di dalam rumah? Maka kata Aisyah ada. Tapi Rasulullah tak keluar. Rasulullah buat apa? Kata sahabat. Rasulullah masih sujud kepada Allah dan menangis, meminta agar umatnya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, apa kita balas pengorbanan Nabi? Apa yang kita buat dengan kesusahan Nabi? Apa yang telah kita lakukan dengan kesusahan Nabi? Orang Madinah dapat, tuan-tuan. Sewaktu orang Mekah tawaf melakukan umrah, orang Madinah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, untung orang Mekah hari-hari dapat buat umrah. Kami orang Madinah macam mana ya Rasulullah? Rasulullah mohon kepada Allah. Lalu Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa-siapa yang mengambil wuduk dengan sempurna, lalu ia menuju ke Masjidil Quba dan salat 2 rakaat di dalamnya, menyamai dengan melakukan satu umrah. Orang Madinah mengadu dengan Rasulullah, ya Rasulullah, orang Mekah ada tempat mustajab doa, kami ini macam mana ya Rasulullah? Orang Mekah ada maqam Ibrahim, orang Mekah ada Hajar Ismail, orang Mekah ada Multazam, kami ada apa ya Rasulullah? Lalu Rasulullah mohon kepada Allah. Maka siapa yang berdoa di dalam Raudah, lalu Allah kabulkan doanya. Untung orang Madinah. Kerana apa mereka untung?
Kerana mereka selalu menyukakan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sentiasa merindui Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat yang tidak datang ke masjid beberapa hari kerana ia tidak sehat. Rasulullah datang menemuinya dan bertanya kepadanya, apakah engkau sakit dan sebab apa engkau sakit? Lalu ia berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku sakit ni bukan sebab apa-apa. Aku sakit ni sebab aku tengah fikir, boleh tak aku jumpa kau lagi besok dekat sana? Tuan-tuan, ini sahabat yang hidup di zaman Nabi, yang pernah tengok Nabi, yang duduk dengan Nabi, yang dapat salam dengan Nabi, yang dapat memegang tangan yang halus dan cantik serta mulus pada tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih fikir lagi sampai sakit, tuan-tuan. Boleh tak kalau kat sana aku jumpa kau lagi tak ya Rasulullah? Rasulullah kata, besok kalau kat sana kau jumpa aku 3 tempat, kata Rasulullah. Yang pertama, kata Nabi, di Telaga Haud. Yang kedua, Nabi kata, cari aku di Mizan. Yang ketiga, Nabi kata kepada sahabat ini, jika engkau tidak jumpa aku, maka cari aku di titian sirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, cuma kita kena tanya, dapat ke aku minum daripada Telaga Haud ini? Mulut aku ini dapat ke minum daripada Telaga Haud ini? Mulut yang tak berhenti mengumpat ni, bolehkah minum pada Telaga Haud? Mulut yang selalu maki orang ni, boleh ke minum daripada Telaga Haud? Mulut yang masih melawan mak ayah ini, mampukah minum daripada Telaga Haud? Mulut yang masih melawan suami, mampukah minum daripada Telaga Haud? Kita kena fikir, tuan-tuan, supaya apa yang kita hajatkan besok di yaumul akhirah, kita akan dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, apa persiapan kita untuk kita berhijrah? 1, tinggalkan semua dosa yang kita buat. Sebab apa? Dosa ni, tuan-tuan, dia mengakibatkan keresahan pada hati si pendosa. Kalau kita tanya, kenapa hidup kita resah? Dosa. Kenapa hidup aku tak tenang? Dosa. Kenapa masalah aku tak selesai? Dosa. Kenapa rezeki aku tak cukup? Dosa. Ini semua yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dosalah yang menghalang hidayah. Dosalah yang menghalang rahmah, kata Nabi. Dosalah yang menghalang keberkatan rezeki. Semuanya disebabkan dosa. Kalau kita nak berhijrah lebih baik, kalau kita nak berhijrah ke alam akhirat, berusaha tinggalkan dosa. Ustaz, saya tak buat dosa. Tuan-tuan, sombong ni dosa tak? Buat baik, tunjuk dengan orang, dosa tak? Riak ini dosa. Dosa yang orang tak perasan. Kita buat baik, cerita dengan orang, dosa tak? Kita tamak, dosa. Kita hasad, dosa. Kita dengki, dosa. Kita tak sabar, dosa. Kerana sabar ni wajib. Kita tak redha, dosa. Tuan-tuan,
buang dosa-dosa ini. Kita memang semayang, tapi kita tak mampu buang sombong. Kita memang puasa, tapi kita tak mampu buang riya. Kita memang buat semua ibadat, tapi kita berpaling daripada Allah. Kita rasa kitalah segala-galanya, seolah-olah macam kita tak perlukan Allah. Tuan-tuan, bila masa kita rasa kita sangat perlukan Allah, Nabi sebut dua keadaan ini. Kita orang silap, tuan-tuan. Kita buat dua perkara ini kebiasaannya. Seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, orang yang kufur kepada Allah, mereka pun melakukan dua keadaan ini. Bila kita memerlukan Allah dan sentiasa sangat-sangat berhajat kepada Allah, satu, bila kita sakit, baru kita berhajat dengan Allah. Masa kita sihat, kita buat apa? Masa kita sihat, bila kita baca Quran. Masa kita sihat, bila kita berzikir. Masa kita sihat, bila kita berselawat. Hari ini banyak mana selawat kita? Ada 1000 tak, tuan-tuan? Ke tak ada langsung? Tuan-tuan, bagaimana untuk kita balik kepada Allah walhal kita dalam keadaan yang lalai? Dosa yang kita buat masih tidak kita tinggalkan. Yang pertama, bersihkan daripada segala dosa dan maksiat. Sebab itu kadang-kadang orang bertanya kepada saya, Ustaz, kenapa saya susah sangat nak buat baik? Susah kita nak buat benda baik. Tengok dosa dulu. Kalau suami orang laki-laki, tengok dosa kita dengan keluarga kita. Apa kesalahan aku pada isteri dan anak-anak? Kalau orang perempuan, tengok dosa mereka dengan suami mereka. Apa dosa aku dengan suami aku? Tuan-tuan, malam ini saya seru, buang kesombongan kita. Tak perlu pun kalau kita sombong sebagai seorang suami dan seorang ayah, akhirnya kita masuk liang lahat. Tak berguna pun seorang isteri nak sombong dan ego dengan kedudukannya, akhirnya kita akan masuk liang lahat. Masa kita masuk liang lahat, keluarga kita semua tinggalkan kita, harta kita semua tinggalkan kita. Tapi ada satu yang menemani kita. Saat kata Nabi SAW, semua orang tinggalkan kita dan kita telah berlalu 7 langkah. Masa itu Allah tasawwarkan seorang pemuda di dalam kubur kita. Kita heran dan kita tanya, kamu siapa? Kan semua orang dah tinggalkan aku. Isteri aku tinggalkan aku, anak-anak aku tinggalkan aku, adik-beradik aku tinggalkan aku. Mereka cuma cerita pasal aku dan mereka cuma sedih pada hari ini. Dan sekarang mereka sedang membicarakan harta yang telah aku tinggalkan. Sekarang mereka sedang berbincang bagaimana untuk membahagi-bahagikan harta aku, duit aku, tanah aku. Engkau siapa? Kita kata. Apa dia kata dengan kita? Kau tak kenal aku? Aku tak kenal kau. Aku tak ada kawan macam kau. Dia kata ada. Masa dalam dunia dulu, dia kata semua orang tinggalkan aku, kata dia. Tapi engkau tak pernah tinggalkan aku. Masa dalam dunia dulu, semua orang tak pedulikan aku. Engkau saja yang pedulikan aku. Kita masih dalam keadaan kebingungan sebab kita baru melepasi fasa sakaratul maut. Kita tanya, cakaplah, kau siapa? Akulah amal saleh.
akulah Quran, akulah selawat, akulah tasbih, akulah tahlil. Masa dalam dunia semua orang tak pedulikan aku, semua orang tinggalkan Quran. Masa dalam dunia semua orang tinggal berselawat. Masa dalam dunia semua orang tidak mahu bertahlil dan bertahmid kepada Allah. Hal ini Allah memerintahkan aku menemani engkau sewaktu semua orang tinggalkan engkau, hatta yaumil qiyamah, sehinggalah hari kiamat aku kawankan engkau. Tuan-tuan, suatu Sayyidina Abu Bakar lalu di perkuburan, Sayyidina Abu Bakar nangis serais-rais. Ketika sahabat bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Kata Sayyidina Abu Bakar, benarlah apa kata Nabi, tempat tu sunyi. Nabi kata. Tuan-tuan, cuba kita lalu dekat kubur, meriah tak kubur? Sunyi kan? Itulah tempat tinggal saya dan tuan-tuan besok. Sebab itu kata Nabi pada kita begini, Nabi kata, la taj'alu buyutakum kal qabr. Jangan kamu jadikan rumah kamu sunyi seperti mana kubur. Rumah yang tak dengar orang baca Quran, rumah yang tak dengar orang selawat, rumah yang tak dengar orang baca tasbih. Jangan jadi rumah kita macam kubur, tuan-tuan. Sepi, sunyi. Tuan-tuan, mulai daripada malam ini kita meriahkan rumah kita dengan alunan Al-Quran. Apa salah dia, tuan-tuan? Orang perempuan tiap-tiap lepas solat buka Quran. Kita amalkan tasbih, amalkan istighfar, amalkan tahlil. Kenapa saya perlu bertahlil? Mudah-mudahan besok kalau kita mati, kita boleh sebut la ilaha illallah. Kerana apa? Kata Nabi, Allah subhanahu wa ta'ala akan memberi ruang dan peluang serta memudahkan amal kebaikan yang selalu ia istiqamahkan. Diberi peluang untuk dia buat amal itu sebelum dia mati. Kalau kita rajin, la ilaha illallah, sebelum mati kita dapat sebut la ilaha illallah. Kenapa kita perlu melazimkan tahlil? Kerana Nabi kata, siapa-siapa yang akhirkan kalamnya dengan la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa fi riwayatin, pada riwayat yang lain kata Nabi, Allah haramkan ia daripada neraka Allah. Tuan-tuan, neraka ni sakit tau. Tak ada benda seronok dalam neraka ni. Neraka ni dahsyat. Kita baca surah Waqiah kan? Makanan dia buah zakum, masuk saja dalam perut kita hancur. Minumannya masuk saja dalam perut kita seperti mana timah yang menggelegak. Hancur seluruh badan ini lalu dijadikan semula oleh Allah. Hancur dan terus jadi, hancur dan terus jadi. Kesakitan ini berpanjangan sampai bila-bila. Lalu kita kata, Ustaz, besok kan kita boleh masuk syurga? Boleh, tak? Tuan-tuan, ahli neraka ni dia ada bekas. Kalau dalam dunia ni orang keluar penjara, dia key in saja IC dia, keluar bekas panduan penjara sekian-sekian. Orang yang keluar daripada neraka, dia masuk syurga, dan orang syurga mengatakan itulah bekas ahli neraka. Tuan-tuan, dalam dunia ni kalau kita dah keluar penjara, kita balik kampung, semua orang pandang serong dengan kita kan. Tu bekas banduan tu, tu bekas banduan tu.
Kita tak selesa kan? Macam mana tuan-tuan kalau kita masuk syurga, semua orang syurga kata kita itu bekas ahli neraka Allah, itu bekas ahli neraka Allah, dan kita menangis di dalam syurga. Kita mohon kepada Sayyidina Rasul, ya Rasulullah, boleh tak engkau tolong minta dengan Allah, hilangkan tanda ini ya Rasulullah. Macam tu juga kalau kita buat salah dalam dunia. Kita bawa benda salah. Kita pergi airport, tuan-tuan. Kita nak terbang ke satu negara yang lain. Sampai di immigration, kita takut tak, tuan-tuan? Takut. Kita kata apa? Nanti immigration periksa ni. Kalau aku kena tangkap, mesti aku masuk penjara. Tuan-tuan, kalau kita balik bawa benda salah, tak takut. Kita balik, kita bawa mengumpat, tak takut. Kita balik, kita bawa dosa, tak takut. Kerana kita akan diperiksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kesalahan ini kita lakukan, nescaya Allah akan campakkan kita ke dalam neraka-Nya. Tuan-tuan, nak balik jumpa Allah, maka perelokkan semayang kita. Dengar senang kan tuan-tuan? Elokkan semayang. Macam inilah. Sampai sekarang, tuan-tuan saya tak tahu. Masa kita semayang, kita tak boleh buang dunia lagi. Kita semayang, tapi masih fikirkan dunia lagi. Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun, berjayalah orang mukmin yang semayangnya khusyuk. Tapi kita tak dapat sampai sekarang, kenapa? Apa salah aku? Bila kita takbir, dunia bermain di kepala kita. Masih fikirkan urusan dunia, masih fikirkan tentang rezeki, masih fikirkan tentang orang lain. Tuan-tuan, kita dah masuk 60, kita tak dapat khusyuk lagi, gagal kita. Tuan-tuan, kita gagal. Kita berjaya dengan dunia kita. Kita ada saving yang banyak, kita ada kebun, kita ada itu, kita ada ini. Tapi kita tidak ada khusyuk. Sampai bila, tuan-tuan? Sampai bila kita tidak ada khusyuk? Sampai bila? Kenapa saya kata kita orang yang gagal? Sebab Allah yang sebut di dalam Al-Quran, sesungguhnya berjayalah orang mukmin yang semayangnya khusyuk. Kalau lawan dari berjaya, gagal. Ketiga, lepas ni saya berhenti, tuan-tuan. Ilmu ni susah tau. Sebab apa susah? Sebab ni jalan nak pergi syurga. Jalan nak syurga tak semua orang boleh dapat. Tak semua orang boleh masuk syurga sebab jalan dia susah. Tuan-tuan rasa penat kan? Tuan-tuan dah rasa kaki sakit kan? Tuan-tuan dah rasa letih sangat. Macam pergi kebun dari pagi sampai maghrib. Walhal kita tak sampai lagi 1 jam. Baru saya cakap ni tak sampai 1 jam lagi. 1 jam lebih sikit kau. Inilah akhirat. Kalau di dalam majlis ilmu kita telah rasa lamanya, bagaimana lamanya besok dekat sana. Ini kira-kira akhirat tau, tuan-tuan, bukan kira-kira dunia. Yang ketiga, apa kata ulama? Kalau nak hijrah dekat sana, nak dapat kebaikan, tambahkan amal saleh. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa.
tambahkan amal saleh dalam hidup kita, tuan-tuan. Macam inilah. Kalau dulu lepas sembahyang isyak kita tak mampu sembahyang sunat, mulai malam ini kita azam, tuan-tuan. Sebelum nak sembahyang fardu, kita sembahyang sunat dulu. Lepas sembahyang fardu, kita sembahyang sunat. Malam ni saya seru seluruh jamaah di Masjid Tahiriah yang hadir pada malam ini. Apa kata Nabi SAW? Siapa yang salat sunat ba'di isyak 4 rakaat menyamai seperti mana ia telah melakukan ibadat pada malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan, malam ni saya seru semua orang. Mampu tak kita rebut akan peluang yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW pada malam ini, yaitu sebanyak ibadat malam Lailatul Qadar. Beginilah, kalau malam ini kita gagal, mungkinkah kita berjaya malam esok? Jika malam ini kita menolak rahmat Allah, bolehkah rahmat itu datang sekali lagi pada malam besok? Jika malam ini kita menolak untuk jalan kita masuk jannah Allah, apakah peluang itu Allah akan berikan kepada kita buat kali yang keduanya? Sebab itu, apa yang saya katakan pada malam ini, tuan-tuan, kerana peluang itu hanya pada saat kita hidup saat hari ini. Malam ni saya ajak semua orang, lepas sembahyang isyak, kita sembahyang sunat ba'da isyak 4 rakaat. Sama ada tuan-tuan nak buat 4 rakaat 2 salam, ataupun tuan-tuan nak buat 4 rakaat 1 salam, terpulanglah. Kenapa aku mesti buat? Kerana aku tidak tahu besok apakah ada umur aku lagi di dalam dunia ini, apakah masih ada peluang untuk aku hidup di dalam dunia ini. Malam ni kita usaha, saya usaha dan tuan-tuan usaha. Jadi mudah-mudahan apa yang kita sebutkan pada malam ini dan kita kisahkan tentang hijrah, mudah-mudahan kita berjaya berhijrah daripada orang yang dulunya sembahyang sunat isyak 2 rakaat jadi 4. Jadilah, tuan-tuan. Mudah-mudahan kita berjaya dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Lebih dahulu saya mohon ampun dan maaf jika ada kesilapan dan kesalahan di dalam kuliah ini, dan saya mohon tuan-tuan tolong doakan saya dan keluarga supaya kami selamat balik dan meneruskan perjalanan lagi pada hari esoknya, seterusnya. Dan mudah-mudahan dengan doa semua orang, saya dikurniakan kesihatan dan dipermudahkan untuk jalan ini. Dan mudah-mudahan Allah akhirkan hidup saya dengan saya melakukan amal ma'ruf nahi mungkar untuk umat dan untuk saya khususnya, dan keluarga saya dan amnya untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum saya akhirkan kuliah saya pada yang terakhir kalinya, tuan-tuan, doa ini, zikir ini tuan-tuan tahu. Cuma saya nak bagi tahu macam ni. Jangan tinggalkan tiap-tiap lepas salat 2 doa ni dan 2 zikir ni. 1, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Selepas kita habis baca, lalu neraka berkata kepada Allah, ya Allah, tolonglah kau keluarkan dia daripada neraka aku. Kedua, tolong baca zikir ni tiap-tiap lepas sembahyang, jangan tinggal. Allahumma inni as'alukal jannah
Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma inni as'alukal jannah. Kalau boleh baca dengan inna. Allahumma inna nas'alukal jannah. Inna, tuan-tuan niatkan isteri dan anak-anak tuan-tuan. Ya Allah, kurniakan kepada aku syurga Engkau. Selepas kita berkata 3 kali tiap-tiap lepas salat, lalu syurga berkata kepada Allah, Ya Allah, boleh tak kau masukkan orang yang baca doa ni ke dalam syurga? Jangan tinggal mulai malam ni, saya dan tuan-tuan jangan tinggal benda ni. Pertama, kita minta keluar dari neraka. Kedua, kita minta Allah masukkan kita dalam syurga. InsyaAllah ya, ibu-ibu, ayah semua, Allahumma ajirna minan nar. Yang kedua, Allahumma inna nas'alukal jannah. Wa akhir kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah, jadikan kami orang saleh, isteri kami orang saleh, keluarga kami di kalangan orang saleh. Ya Allah, jika ada di kalangan kami sakit dan juga keluarga kami yang sakit, maka tolong sembuhkan kami dan mereka ya Allah. Ya Allah, jika di kalangan kami ada masalah yang belum dapat kami selesaikan, ya Allah, tolonglah selesaikan masalah kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, maafkan setiap kesilapan kami, ampunkan setiap dosa kami. Ya Allah, kurniakan atas lisan kami, hati kami dan amal anggota zahir kami akan pimpinan kepada jalanmu yang lurus ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.